Assalamualaikum. Bertemu lagi kita anak-anak hari ini dalam kelas pendidikan sains sosial dan alam sekitar pendidikan khas tingkatan 3 bersama Cikgu Aisyah. Ha apa khabar anak-anak semua? Hari ini kan Cikgu Aisyah nak ajar anak-anak unit 5 berkaitan peta. Peta apa? Ha anak-anak hari ini kita nak belajar peta tempatan. Okey? Alright. Okay. Standard kandungan untuk hari ini adalah peta tempatan. Manakala standard pembelajaran kita, cikgu Aisyah harap di akhir kelas nanti anak-anak dapat mengenal simbol pada peta. Kemudian dapat kenal pasti fungsi simbol pada peta tu. Okay? Dan akhir sekali dapat terangkan mengenai petunjuk asas ada peta. Bila semua ni anak-anak dah dapat buat, insya Allah dijamin anak-anak boleh membaca peta dengan mudah. Okay? Alright. Anak-anak, ini adalah contoh peta laka. Ha, apa itu peta laka? InsyaAllah, kejap je lagi Cikgu Aisyah terangkan apa maksud peta laka. Sebelum tu anak-anak cuba perhatikan contoh peta lakaran di hadapan muka kita ni. Ha, dia ada lakaran, dia ada petunjuk, okey? Ada singkatan-singkatan, ada perkataan. Hmm, menarik kan? Ha, kalau anak-anak nak belajar kenal simbol-simbol yang ditunjukkan tu, ha, jom jom jom. Sebelum tu kita kena tahu apakah maksud peta Ha, anak-anak mengikut buku teks pendidikan sains, sosial dan alam sekitar pendidikan khas tingkatan 3, peta ni ialah lakaran lokasi dan ciri-ciri geografi. Ciri-ciri geografi tu apa yang ada dekat kawasan tu lah. Ada bangunan ke apa kat situ dekat sesuatu kawasan. Okey. Ha kita lakal-lakal lukis-lukis sawah pokok kat mana, rumah kat mana. Ha itu adalah peta. Okey, kalau ikut pendapat daripada blog pendidikan geografi pula dia cakap peta ialah sebuah lukisan okey yang menggambarkan keadaan sebenar di permukaan bumi yang dilihat dari udara. Ha kan tadi anak-anak tengok dekat contoh peta laka tu, kita punya peta laka tu macam bentuk dia ada bingkai petak. Kemudian ah ha, kita nampak bumbung-bumbung bangunan je kan. Ha kita tak dia nampak macam dari uh, arah depan ke apa kita nampak daripada pandangan atas. Ha jadi peta ni ialah macam uh, orang lukis, lukisan eh, menggambarkan keadaan sebenar dekat kawasan kampung tu ada rumah, ada masjid, ada apa semua. Tapi ibarat kita lukis tu kita tengok daripada atas. Okay, kita duduk dekat atas helikopter ke, atas hot air balloon ke, kan, atas kapal terbang ke. Okay, jadi kita lukis dari atas apa yang kita nampak dekat bawah. Ha, okay? Alright. Okay. Ha, tadi maksud peta. Sekarang apakah maksud peta laga? Apa? Ha, ha, ha. Okay. Okay. Petelaka merupakan lukisan pandangan darat yang menggambarkan keadaan permukaan bumi yang dilukis secara kasar. Okey, jadi just lukis je apa ada kat situ, pokok ke apa ke. Lepas tu, petelaka dia mempunyai simbol-simbol dan singkatan-singkatan tertentu. Setiap simbol atau singkatan ni, dia mewakili ciri-ciri tertentu. Ha, kejap lagi kita belajar simbol-simbol tu, kita tengok apa fungsi dia, okey, apa kegunaan pertanyaan dia, dekat mana dia ada, okay? Alright. Okay anak-anak, betul -anak, yang kaya lengkap ni dia mesti kena ada tajuk. Okey, tajuk lah. Contoh, uh, petelaka taman uh, melawati. Petelaka taman nyalas permai. Contoh. Kemudian dia ada bingkai. Maksudnya kita buatlah petak. Ha, buat petak dulu kan. Okey, sambil pembaris buat petak. Lepas tu dekat uh, uh, bolehlah penjuru kanan atas sekali letak arah mata angin. Macam mana nak buat arah mata angin? Kejap lagi cikgu Aisyah kenalkan arah mata angin punya simbol. Okey. Lepas tu kena ada petunjuk. Petunjuk yang macam tadi Cikgu Asya tunjuk tu lah. Okay, yang dekat dalam kotak warna purple tadi tu dia ada tulis petunjuk. Lepas tu ada macam simbol-simbol dengan ha, maksud apa benda-apa benda kan. Dan simbol-simbol tertentu berserta singkatan tertentu. Macam kalau sekolah jadi SEK sahaja. Kalau pejabat pos jadi apa. Okay, singkatan sahaja. Right, takkan tu panjang-panjang dalam peta kan. Peta tu kan dah lah kecil je kan. Okey. Okey, sekarang okay. tadi tu kita dah tahu maksud peta, kita dah tahu maksud peta lakar. Sekarang kita nak tahu apakah maksud peta tempatan. Ha, jom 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 jom. Okey anak-anak, uh, mengikut buku teks Pendidikan Sains Sosial dan Alam Sekitar Pendidikan Khas Tingkatan 3, Peta tempatan menunjukkan taburan ciri-ciri geografi di suatu kawasan. Peta tempatan tu maksud dia lebih kurang tempat tinggal kita. Ha, tempatan, okey. Ha, kawasan tempat tinggal kita, taman ke, kampung ke, bandar ke. Okey, jadi peta yang macam lukisan lukisan lakaran simbol-simbol tu dekat kawasan tempat tinggal kita. Okey, sekarang ni Cikgu Aisyah nak bawa anak, -anak semua kita uh, berjemaah mengenali simbol pada peta. Jom, jom. Okey, ini anak-anak sebenarnya kan uh, simbol ni dia digunakan sebagai petunjuk dalam peta laka. Ha, seperti dekat dalam gambar ni kan anak-anak hanya nampak gambar je kan. Anak-anak ha, bila tengok gambar ni uh, tak tahu apa benda lah kan. Ada macam hitam-hitam, jalo-jalo. Lepas tu ada macam petak-petak macam bentuk rumah tapi apa tu. Lepas tu ada macam gambar masjid, ada macam pokok-pokok tapi ha, betul ke itu ha, itu pokok, itu apa? Ha. Lepas tu bangunan yang kat ujung tu bangunan apa kan? Ha, air-air mengalir tu apa benda namanya? Ha, jadi tak tahu. Jadi inilah pentingnya simbol. Okey. Jadi kita kena buat simbol. Ha, nampak tak dekat kiri kanan ada simbol. Okey ada simbol. Simbol-simbol ni lah yang berfungsi untuk bagi kita faham. Ha, oh dekat atas tu ada apa? Oh, ha, cuba kita tengok. Ha, nah, ada sekolah, ha, ada masjid. Oh, yang ah, warna hijau ada macam bentuk bulan tu, ha, ah, masjid rupanya. Okey. Oh, yang macam warna hitam jalur-jalur tu, oh itu jalan raya. Ha, barulah kita tahu kan. Ha, nah, barulah kita dapat nampak dengan jelas baru kita boleh baca peta. Okey, sekarang kita tengok satu persatu. Okey, yang tadi kan kita nampak kan kita tengok eh. Ni ni kan. Ha tak tahu kan apa maksudnya kan? Okey, jadi jom kita tengok. Maksudnya adalah sungai. Ha, ini simbol sungai. Jadi dia punya fungsi dia adalah ha uh, dia uh, adalah aliran sungai. Okey, itu gambar sungai, simbol sungai menunjukkan aliran sungai. Okey, seterusnya ni jambatan. Ha jambatan ni apa fungsi dia? Binaan penghubung kawasan. Jadi bila kita nak lukis dalam peta takkanlah kita nak lukis jambatan yang sebenar kan? Okey, susah. Ha jadi kita buatlah jambatan a uh, yang bentuk simbol. Ha nampak ada jambatan. Ha mesti kurang jelas sikit. Boleh tengok dekat buku teks eh. Okey, untuk lebih jelas ataupun boleh Google. Itu simbol jambatan. Okey, kita tengok yang seterusnya. Sungai dah, jambatan dah. Okey, ini S-E-K. Ha, kan dah cakap dia singkatan. Okey, S-E-K ni ah, uh, dia adalah simbol untuk sekolah. Okey, S-E-K simbol untuk sekolah. Ha, jadi kalau kita tengok anak panah ni dia dari sini ke sini. Oh, inilah sekolah. Sekolah menengah kebangsaan. Apa tu? Murni. Ha, sekolah mendengar kebangsaan murni. Okey, ha, nampak tak? Ha, kan? Okey, jadi kita dah faham. Oh, itu simbol sekolah. Sekolah dekat situ. Okey, next kita tengok simbol. Okey, petak-petak ni kan? Ha, tempat tinggal penduduk dia punya Uh, penerangan dia. Okey, simbol petak ni menunjukkan penempatan. Penempat petempatan tu apa? Petempatan tu tempat tinggal penduduk. Okey, tempat kita tinggal. Kita tengok. Okey, tapi kalau dekat dalam peta ni Okay, dia bagi gambar kan ini kan. Gambar ni dia uh, dia bagi dia lukis bentuk rumah terus. Uh, Okey, jadi kalau kita nak buat peta, ha nanti kita lukis uh, lukis je buat petak macam ni warna hitam pun boleh. Ha nampak? Buat macam tu pun boleh. Orang dah faham. Oh ini maksud dia rumah tempat tinggal. Okay. Alright. Okay seterusnya. Uh, okay ini tanaman kelapa. Okay kalau anak-anak cikgu tengok kat dalam peta ada macam simbol uh, macam pokok warna hijau ni kan. Ha, ini adalah kawasan penanaman pokok kelapa. Okey, kita tengok balik. Okey, mana? Ha, cuba teka. Mana kawasan penanaman pokok kelapa? Betul, Tara. Nampak tak ada banyak Ah ha, kawasan penanaman pokok kelapa kat sini ada, kat sini ada. Ah ha, Okey, jadi simbol ni menunjukkan ha, ha, dekat situ, ha, kalau keadaan sebenar-sebenarnya dekat kampung tu adalah kawasan tanaman kelapa. Okey. Alright, okay. Seterusnya, tengok. Okay, P titik P. Ini adalah simbol pejabat pos. Ha, simbol yang menunjukkan pejabat pos. Ha, jadi apa ni? Apa itu maksudnya? Okey maksudnya itu adalah terletaknya bangunan pejabat pos. Ha, kita tengok ada tak kat dalam ni bangunan pejabat pos. Ha, ada ni ha. Pejabat pos. Okey. Jadi kita just lukis ha petak-petak macam ni buat buat macam gambaran oh itu pejabat pos. Okey, kalau anak-anak tak pandai melukis, anak-anak ha, boleh je buat uh, ha, tulis je P titik P. Tak payah lukis pun boleh. Orang dah faham itu adalah pejabat pos. Okay. Alright. Okay. Seterusnya pejabat pos dah masjid. Masjid adalah tempat beribadat untuk orang Islam. Okey, jadi masjid dia ada simbol ha, macam bulan sabit. Okey, jadi kita tengok mana masjid. Okey, mana masjid? ah ni ha masjid. Okey. Simbol tempat ibadat a uh, untuk orang Islam. Jadi kalau nak lukis, kena lukis peta. Okey, tak payah nak a uh, lukis uh, masjid betul-betul pun tak apa. Just lukis a uh, simbol masjid. Senang sikit buat peta, buat bulan sabit dah. Sia orang pun faham Oh kat kampung awak ada masjid Oh masjid ni duduk dekat Oh dekat tepi tu Oh duduk kat sini ha, Jadi kan senang kan Okay seterusnya Selain daripada masjid Okey, kita ada jalan raya. Okey, jalan raya. Ha, fungsi dia apa? Untuk kereta bergerak, ha, kita berjalan kaki ke, naik basikal ke. Okey, ha, itulah jalan raya. Ni jalan raya warna hitam. Okey, ni semua ni hitam, -hitam ni. Nampak? Ni semua jalan raya. Okey, semua jalan raya. Ha, Okey, alright. Okey, lepas tu kita ada arah mata angin. Ha, jap tengok dalam peta ni ada tak Cikgu Aisyah letak arah mata angin? Ha, ada pun. Okey. Ha, arah mata angin akan duduk kat sini. Okey. Arah mata angin tu fungsi dia untuk kita tahu lah mana satu utara, mana satu selatan, ha, mana satu ha, kedudukan yang tepat lah untuk peta tu. Okey. Ha, kita boleh tahu. Right. Okey. Arah mata angin ar rah -mati angin. Okay, panduan tentukan arah. Yes. Okay, cikgu rasa ni last last but not least. Ha, simbol yang terakhir, dia ada sebenarnya kan anak-anak, dia ada banyak sangat simbol. Ni adalah simbol basic, simbol asas yang kita perlu tahu supaya sekurang-kurangnya kita boleh dapat baca peta. Okay, baca peta lakar semua tu. Alright, ni adalah hutan. Kalau nampak macam warna hijau, awan warna hijau ni, ni bukan awan tau. Ni menggambarkan hutan. Ya, itu kawasan pokok-pokok liar. Okey, ha kawasan pokok-pokok liar. Okey, ni ha nampak kawasan pokok-pokok liar kat sini. Okey, ini adalah hutan. Okey. Alright. Ha, kita dah habis tengok semua simbol. Cikgu syara anak-anak semua boleh ingat lah. Kalau tak dapat ingat semua, ha, ingat sikit-sikit. Ingat satu dua dulu lama-lama. Ha, InsyaAllah ingat semua. Senang kita kalau tersesat ke ha, boleh baca peta kan. Okay. Alright. Sekarang ni kita nak tengok peta lakar sekolah. Okey, sekolah pun uh, dia kalau tadi kita tengok peta uh, peta laka kawasan yang besar. Ha, kawasan uh, kampung. Ha, kawasan yang besar sangat kampung dekat apa? Kampung Murni. Ha, sebab dia ada sekolah dengan kawasan Murni kan. Jadi tu peta yang besar yang menunjukkan kawasan yang besar, ada rumah lah apa-apa semua kan. Sekarang ni kita nak tengok peta sekolah. Peta sekolah ni uh, dia fokus kepada sekolah je. Dekat dalam sekolah tu ada bangunan apa, dekat mana kantin, dekat mana uh, bilik sign, makmal sign. Okey, jadi dia fokus kepada sekolah sahaja. Cuma kita tengok apakah maksud peta sekolah. Okey, peta sekolah ni macam yang Cikgu Asya terang tadi tu lah. Ha, kita nak uh, apa kita petelakan sekolah ni boleh bantu murid tu kenali lokasi bangunan dekat dalam kawasan sekolah. Ha dekat manalah surau ni kan? Ha kalau tak tahu ha pergi je dekat ha, pejabat tu dekat papan kenyataan ke yang ada buat pe, yang tampal petelaka tu kan. Okey boleh tengok petelaka sekolah. Oh dekat sini dekat sini kan? Ha Okey, sekarang ni Cikgu Aisyah nak bawa anak-anak semua untuk kita bersama-sama kenali simbol pada peta lakar sekolah. Ha, are you ready? Ha, bila kita dah tahu simbol, senanglah kita nak lukis. Okey? Alright. Okey. Okey, ini adalah contoh peta lakar sekolah mendengar kebangsaan Melor Jaya. Okay macam mana Okay uh, Kalau tengok yang atas ni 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 adalah gambaran Gambaran sekolah Okay Okay gambaran sekolah Dekat bawah ni adalah Petelaka Okay petelaka Jadi kalau macam Kita ada homework kan Okay Cikgu suruh lukis petelaka sekolah Okay takkanlah kita ni nak lukis gambar sebijik bangunan sekolah semua tu kan kalau kita tak pandai melukis macam mana kan jadi ke sekolah tu ha kita lukis macam ni nampak tak okey contoh ni ada dua bangunan okey blok A blok B okey jadi ini menunjukkan ha kat sini blok A blok B okey ni pula ha makmal komputer Okey, jadi kita buat petak je. Ha, ni makmal komputer. Okey, seterusnya. Ni apa? Kantin kan? Okey, kat sini buat warna purple. Kantin. Okey. Ha, ni tapak lapang ni. Apa ni? Ha, tapak pimpunan katakan. Okey, ni kita buat jadi warna. Ha, warna pink-pink ping belacan sikit. Okey, Ha, kita tengok lah kalau dia tapak yang besar kita lukis lah petak tu yang besar sikit Kalau tapak tu kalau macam makmal komputer ni kita nampak dia macam kecil sikit daripada uh, Apa ni nampak dia kecil daripada ni kan ha, uh, uh, Kecil daripada kawasan tapak pimpunan ni so kita lukis lah dia kecil lagi nampak dia kecil lagi daripada yang tapak pimpunan ni Okay alright Okey, sekarang ni nampak dia lukis. Ha, ni gambaran sebenar. Dekat atas ni gambaran sebenar. Lepas tu ni adalah peta lakar sekolah yang dia lukis berdasarkan gambar la, gambar sebenar kawasan sekolah. Okey, yang best ni dekat tepi ni. Ha, jangan lupa buat petunjuk. Ha, contoh ni, ha, warna oranye kan? Warna oranye surau. Warna coklat ni day white. Ha, day white. Lepas tu hijau padang. Okey ha, warna purple, warna ungu ni kantin. Dia lukis petak-petak je. Okay. Ha. Okay, lukis petak-petak je. Alright. Ha, yang lain pun sama. Macam tu lah cara kita nak baca petelakan sekolah. Cara kita nak lukis petelakan sekolah. Jadi, kalau kita uh, katakan... Ha, dalam peperiksaan, ha, cikgu tak bagi pun gambar ni, semua cikgu tak bagi. Cikgu just bagi ini je petelakan sekolah dengan petunjuk. Lepas tu dekat soalan tu cikgu tanya, ah uh, apa ni? Ah uh, di manakah ah uh, kedudukan hmm um, kedudukan um, tapak perhimpunan? Adakah uh, di sebelah pintu pagar? Atau adakah di sebelah dewan? Ha, jadi, bila kita tengok je dekat peta ni. Okay, tengok kat peta ni, peta lakar ni. Kita tengok, ni tapak pimpunan. Ha, dia adakah duduk dekat pagar? Tak kan, pagar jauh. Bukan duduk sebelah pagar. Adakah dia duduk dekat sebelah dewan? Ha, betul. Dia duduk dekat sebelah dewan je. Sebab apa? Macam ni kita tahu? Ni ha, kita baca petunjuk warna coklat dewan. Okay, Warna pin belaca, uh, warna ni pin belaca ni tapak pimpunan. Pagar, ha, pintu pagar ni ha jauh warna biru, kan? Jadi, ha, dengan membantukan petunjuk tu dan juga simbol, kita boleh kenal, boleh baca. Ha, jadi, kat sini, uh, best lah kan? Ha, senang, tak payah susah-susah. Ha, okay. Alright anak-anak, sebelum kita tamatkan kelas kita untuk hari ini, jadi Cikgu Asya nak ingatkanlah. Okey, anak-anak ingat eh, peta ni adalah gambaran ah gambaran sebenar lokasi satu tempat satu lokasi tu daripada pandangan atas daripada udara kita nampak kan. Lepas tu dia ada simbol, okey. Ah simbol-simbol yang memudahkan. Okey. Selain itu, selain daripada guna simbol yang macam tadi kita tengok awal-awal tu kan macam bentuk sungai, jambatan, buat petak, apa tu ada macam pokok, -pokok pokok semua tu selain pada guna simbol tu kita boleh guna simbol warna kalau tak nak warna kita boleh guna simbol nombor Okay, macam-macam boleh guna. Okay, alright. Okay anak-anak, jadi Cikgu Aisyah harap lepas ni anak-anak uh, semua sekurang-kurangnya boleh baca. Boleh kenal simbol peta, boleh ingat fungsi simbol peta dan yang paling penting sekali sekurang-kurangnya dapatlah membaca peta. Okay, peta lakar. Okay, peta lakar tempatan ke peta sekolah ke apa ke. Okay, dapat membaca peta. Jadi, kalau apa-apa emergency ke apa, ah ha, tak payah kelang kabut. Dah dah tahu dah dekat mana. Ha. Okay, ha, selalunya kita tengok peta-peta lakar ni dekat mana. Ha dekat dekat kenduri kahwin. Ha ada kan. Kalau nak pergi rumah pengantin macam mana? Okey kat situ dekat pet, uh, dekat kat kenduri jemputan kahwin tu ada ha dilukis gambar peta laka, kan. Ha itu guna komputer lah. Okey ha jadi macam itulah juga peta Okey kalau lepas kalau sebelum ni anak-anak tengok kat kenduri tu macam mana nak baca ni? Macam mana nak pergi ke rumah pengantin saya tak pandai baca peta. Simbol pun saya tak kenal. Ha tapi lepas je kita dah belajar hari ni. Ha, InsyaAllah pergi tengok balik kat kenduri tu mesti dah. Ha, saya dah tahu dah ini maksudnya apa. Oh kat sini masjid. Oh rumah pengantin dekat sebelah masjid. Ha, ah, macam tu lah lebih kurang. Okay. Alright anak-anak dah tak nak melalut-melalut merepek-merepek dah. Cikgu Aisyah ni kalau baby dia memang tak ingat dunia. Ha, <laughs> okay jadi kita jumpa lagi di kelas yang berikutnya. Terima kasih join kelas Cikgu Aisyah. Bye. Assalamualaikum.